Okay guys, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. So welcome to this YouTube channel TT Motorsport Bandar Soundway. Okay guys, apa konten kita ada kali ni? Macam korang tengok kat belakang Wan sekarang ni, kita ada memang model yang sangat rare, boleh dikatakan rare lah, Mercedes-Benz G-Class model W463. So ini adalah kereta sebenarnya, ini adalah kereta tahun 2016 sebenarnya, 16 dan datang ke TT Motorsport. Dah jumpa dengan Wan. Kita dah racun untuk convert daripada model lama pergi model baru. Daripada model lama pergi ke model Brabus facelift 2020 Brabus 800, Brabus 800 body kit. So jom dia tengok antara barang yang kita dah convert. So guys, so antara barang-barang yang kita dah convert, front bumper, front bumper complete set kita dah convert. Kita dah convert. Lepas tu front grill, front grill with logo. Contohnya ni logo Brabus ni. Ni yang mahal lah, logo Brabus. After that, front projector headlamp, headlamp ni. So ni headlamp pun model baru juga. Satu bonnet pun kita convert. Bonnet pun kita convert sebab model lama dengan model baru, bonnet dia tak sama. Nampak macam sama tapi dia tak sama. Panjang pendek dia tak sama. Tapi kita dah papak sekali ni. Ni pun dapat mahalnya Brabus. Front hood, hood cover, bonnet Brabus. Memang sangat handsome. Betul lampu ni, lampu ni dengan side fender, seketul. Side fender dia semua getul. Dengan arch ni, dia datang sekali arch. Nanti kita convert. Yang paling penting ni lah dekat bahagian tepi ni, Brabus ni korang tengok. Event Brabus ni yang paling orang kata nampak mahal. Dia ada spot, dia ada spotlight lagi kat sini. Korang tengok spotlight depan dengan belakang, dia ada spotlight. Lepas tu untuk side mirror, side mirror pun kita dah convert model baru je. Kalau tak model lama, dia yang dua line tu, dua line side mirror. Dia macam side mirror dah buka OFO tak silap. So kita dah convert model baru macam ni. Model baru dia macam C-Class W205. Kau dah convert side mirror baru, dia top up side mirror carbon punya cover. Kita top up. So dia berfungsi seperti biasa. So tengok, macam original. Side mirror memang sangat style. So original. Lagi satu guys, apa yang kita dah pasang ni lah dia, DRL light. DRL light carbon fiber. Kira dah memang tengah terang. So ni yang nampakkan dia G-Class. Lepas tu kita top up ni lah, door handle carbon, door handle carbon fiber. Ni carbon fiber kepada 5 buah pintu. So dekat belakang ni orang tengok juga arch sampai ke belakang, arch sampai ke belakang, dengan belakang ni. So kita pergi kat bahagian belakang. So korang nampak yang terpacak dekat atas tu apa? Yang terpacak tu, tu adalah Brabus spoiler. Brabus carbon fiber spoiler. Dekat sini korang boleh tengok ada logo Brabus. Betul kat tepi ni, carbon fiber lah. Baru nampak garang ada spoiler. Kalau tak ada spoiler, nampak kosong je. Lepas tu bumper belakang pun kita dah convert. Bumper belakang dengan rear tail lamp, lampu belakang ni kita dah convert. So memang sangat style lah. Biasa dekat sini. Lepas tu kita dah convert bumper belakang, bumper belakang. So actually cover belakang pun kita ada juga carbon fiber. Tapi customer ni tak memilih untuk pasang carbon lah. Kalau nak carbon fiber kat belakang ni pun ada. Brabus dia tulis. Memang sangat ngam gila. So done. Okay guys, so kita buat testing lampu. So korang tengok bila permulaan start tu lah, lampu dia menyala berpusing. Di kanan memang sangat start. So signal sebelah kanan. Korang tengok signal. Lepas tu lampu dia headlight dekat atas tu. So tu dia. So tu dia nampak. Handsome. Lampu atas high beam, dengan bawah pun dia kena high beam. So lampu pun sangat terbaik. So korang tengok, lampu dia memang sama macam original geng. Memang sama macam original. Memang terbaik. Lampu atas, so tengok, handsome. Macam original CVG. Jom kita tengok lampu belakang pula. Okay guys, so kita tengok review lampu belakang pula. Lampu belakang, so tu dia lampu belakang. Signal, signal kiri kanan. Lepas tu high beam, high beam. Dan kita tengok reverse punya lampu. So tu dia reverse punya lampu. Memang sangat style. Sama kualiti macam original. Terbaik, terbaik, terbaik. Okay guys, so dekat bahagian dalam, actually apa yang kita dah buat. So ni kalau tengok, ni adalah original steering dia.
original steering dengan airbag untuk tahun 2016 guys. So tengok, so original dia macam ni eh, airbag dia, airbag dia dengan steering. So ni original 2016. Dia dah convert kepada facelift 2020 steering wheel carbon fiber guys. For ni dia kita dah convert, korang tengok. Dengan original airbag pun kita dah convert. Bulat sini dalam airbag tahun 2020. 2020 dia airbag dia macam ni. Lepas tu dia datang sekali dengan carbon fiber eh. Carbon fiber steering trim, carbon fiber AMG edition. Kita tengok dengan Alcantara leather. So ni dia datang sekali. So ini yang buat dia nampak mahal. Kita dah convert steering lama pergi steering baru. So ni dia. Korang tengok, memang sangat style. Semua button semua function seperti biasa eh. Function semua button korang tengok, semua function. Dia punya sensor dia pun nampak semua function. So memang sangat style. So untuk kereta korang, kalau korang ada G-Class nak convert steering, tak kisahlah, asal kereta korang kereta Mercedes, nak convert steering boleh datang ke City Motorsport Bandar Zalwil. Kita ada pelbagai steering yang menarik untuk kereta kesayangan korang. So guys, korang nak tengok Puan dah buat full review, dah buat full review daripada depan sampai belakang, daripada atas sampai bawah, apa yang kita dah buat conversion daripada luar ke dalam kita dah convert. So guys, kalau korang adalah owner Mercedes Benz G-Class kat luar sana, so kalau korang adalah G-Class W463 model lama 350, boleh datang ke City Motorsport untuk convert kepada model baru. Dan kalau korang punya kereta dah facelift W464 pun boleh datang ke City Motorsport sebab kita ada pelbagai aksesori, barang-barang carbon yang terbaik untuk kereta kesayangan korang. Kita boleh on convert berikir semualah, kita boleh buat convert luar dan dalam. So guys, jangan lupa untuk follow this YouTube channel City Motorsport dan TikTok, also my Instagram Syahrul_Izwan. So untuk review yang terbaik, so jangan lupa untuk share, comment dan like this video, support kita dan review Mercedes-Benz G-Class.